Seorang daripada tertuduh satu kes bunuh diarah dirujuk ke Hospital Bahagia Ulu Kintah selepas memberi alasan pernah didiagnos mempunyai kemurungan dan menjalani pembedahan pembuangan tumor di kepala pada tahun 2013. Kes dijadual disebut semula pada 3 Januari depan. Tertuduh Ramli Lot, 60 tahun, dituduh bersama anaknya Ismail Rizwan, 34 tahun dan seorang lagi saudara mereka, Muhammad Fuzi Abdul Manaf, 47 tahun. Ketiga-tiga mereka sebelum ini hanya mengangguk tanda faham selepas pertuduhan dibacakan di Mahkamah Majistret Ipoh di hadapan Majistret Nur Azrin Liana Muhammad Darus. Mengikut laporan media, ketiga-tiga mereka dipercayai terlibat dalam kematian seorang lelaki di Pasar Pagi Flat Ashby Road, Sungai Senam Ipoh pada 25 November lalu. Kejadian dikatakan berpunca rasa tidak puas hati tertuduh ke atas mangsa berhubung kes kecurian sebuah pembesar suara muda alih di pasar itu. Mangsa Muhammad Nur Fakih Muhammad Arifin, 29 tahun yang juga mempunyai masalah mental, maut di tempat kejadian dipercayai setelah dipukul oleh ketiga-tiga mereka. Ketiga-tiga suspek ditangkap di tempat kejadian. Telefon baru percuma untuk semua. Pilih mana satu anda suka tanpa perlu kelulusan atau pendahuluan. Padankan dengan pelan pasca bayar tanpa had terbaik kami.